Bye. Yeah. Yeah. Saya papa lah, saya papa lah. Dia papa kan? Jom. Kenapa dia kembali fikir tadi lah? Fikir? Saya papa lah. Dah tahu tu? Linu ke? Linu ke? Padahal dia janji kan, bapa pula dia cuci kan. Melo. Jumpa dengan siapa? Dengan papa. Tadi. Ini kakak. Hah? Kakak. Anya. Nah, apa nak cakap apa? Penemu. Yalah, dia tadi jumpa nama siapa? Nama siapa? Ha? Dia tadi nama siapa? Papa. Besta. Tapi lampa nanti. Ya. Oh, aku boleh tahu berapa. Lelaki ya. Oi, sibu. Mira ya? Hah? Mira ya? Mai mana ya? Satu atau tahu? Kena jahai, yang mai kan makan itu. Oh. Ini goreng. Thank you.
Adalah single, so gue dah balik gitu. Balik cuti je. Oh, di sini kan banyak. Sedap, sedap, sedap. Sedap kak? Tukar makan kau. Tukar. Tunggu tu, jangan lupa like, comment, subscribe.